Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita dikejutkan ya dengan satu virus, iaitu coronavirus ataupun COVID-19. Okay, kita kena ambil serius sebab benda ni dah melampau ataupun dah terlampau bahaya untuk seluruh manusia. Sebab benda ni bukan main-main, dan jaga kesihatan orang lah. Kalau tak, kita yang jadi mangsa coronavirus ni. Our Prime Minister pun dah cakap lah, stay at home, jangan keluar mana-mana. Demi jaga kesihatan. Bukan yang dia suruh saya saja di rumah, suruh korang boring, tak. Duduklah rumah, buatlah something yang kau rasa yang tak boring tau. Kalau dah boring ni, main buat ni. Kalau dah boring ni, buat ni lagi macam lah. Selalulah pakai hand sanitizer, cuci tangan. Jangan keluar mana-mana kecuali benda-benda yang penting, urgent ke. Tapi jangan lupa pakai mask lah untuk jaga kita punya kesihatan semua ni lah. Tapi jangan pula keluar-keluar lepak kawan stable tu, penuh. Okey lah, Halil cakap, jagalah kesihatan. Sebab benda ni kita memang sangat-sangat kena ambil serius. Benda ni memang bahaya, terlalu bahaya. Banyak dah kes jadi positif COVID-19 atau dah meninggal dunia. Jaga kesihatan, okey? Peace.